Nama dia apa nama? Dia tulis No Kosina 22 Jalan 4. Kalau nama abang mesti nama abang. Nina ada teroda benda ni. Main online tu. Kosina kan dia kata you want to ni klik here. Semua Kosina ada klik. Dah benda ya. Habis potong abang punya duit lah nanti. Kalau tak ada takkan apa selaju hantar barang. Namanya ada beli. Kalau tak ada beli tak ada. Apa ni? Kedai Melaka lah tu. Jauh lah tu. Ya, try ingat balik Dina ada order apa. Bayar apa-apa semua nanti tau. Abang punya bank semua tu. Boleh apa? Ingat pesan ada tekan apa-apa tak? Buka cek tengok. Buka. Buka cek tengok nanti abang nak pulang balik apa semua tu. Kasih dah tekan. Tengok kalau tu. Nina tak ada order kita pulangkan balik. Cuba tengok apa dia. Kak lah tengok apa kat dalam. Tengok. Tengoklah apa kat dalam. Buka lah tengok. Nina tengok. Betul ke nama Nina tu dia letak? Kita main tengok apa benda apa tu tak boleh ni. Tapi benda tu ada ni tak? Apa tu? Oh, Nina order Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Maksudnya, apa beli? Apa yang beli? Ada tiga apa tak? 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 Keluarkan roda, kasut roda. Muat tak? Okay. Kat mana nak kasut ni? Kat mana kita sampai tu? Dekat batang.